Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita belajar Mahir Minda muka surat 162 nombor 3 A B C D. Boleh rujuk buku teks matematik tahun 6 unit 10 nisbah dan kadaran. Selesaikan masalah berikut. A. Pak Amit menyediakan 48 bungkus nasi lemak dan 40 bungkus mi goreng. Sebanyak 45 bungkus nasi lemak dan 38 bungkus mi goreng telah terjual. Berapakah nisbah bungkusan mi goreng kepada bungkusan nasi lemak yang tinggal? Untuk memahami soalan ni, kita kena ulang semula dan kena conteng sikit. Pak Amit sediakan 48 bungkus nasi lemak dan 40 bungkus mi goreng. Okey, N L nasi lemak, mi goreng MG. Okey, 48 bungkus nasi lemak, 40 bungkus mi goreng. Sebanyak 45 bungkus nasi lemak dan 38 bungkus mi goreng telah terjual. Berapa nisbah bungkusan mi goreng kepada bungkusan nasi lemak yang tinggal? Okey, dia jual banyak ni. Nasi lemak, mi goreng. Dia nak yang tinggal berapa baki dia. Jadi tolak je lah. Nasi lemak 45 dia jual. Jadi 48 nasi lemak tolak dengan 45. Kita dapat 3. Mi goreng. 40 mi goreng tolak dengan 38 jual, dapatlah 2. Okey. Jadi yang tinggalnya mi goreng 1 nisbah nasi lemak. Okey. Mi goreng bawah ni 2 nisbah 3. Okey, ini baki mi goreng kepada nasi lemak. Okey, seterusnya B. Rajah menunjukkan bentuk gabungan 2 buah segitiga. Nisbah panjang sisi AB kepada AD ialah 3 nisbah 8. Okey, kira panjang Z. Dia nak panjang Z. AB ni nisbah AD daripada A sampai D. Okey, 3 nisbah 8. Maknanya AD ni 8 lah. Okey, ni 3. 3 cm tu 3. Jadi maknanya dia nak Z. Z ni B sehingga D. Jadi 8 tolak dengan 3. 8 tolak 3 kita dapat 5. Z ialah 5. Jadi dia nak kira panjang Z. Kita dapat 5 cm lah. Okey. Di dalam sebuah kotak terdapat 25 batang aiskrim. Jika 24% daripada aiskrim itu berperisa durian dan selebihnya berperisa mangga. Berapa nisbah bilangan aiskrim mangga kepada bilangan aiskrim durian? Okey, kita ada 25 aiskrim campur-campur durian dengan mangga. 24% itu durian, selebihnya mangga. Dia nak nisbah aiskrim mangga kepada durian. Kita carilah 24% tu berapa? Durian dulu eh. Durian dia bagi 24% tu maksudnya 24 per 100. Okey. Daripada, kerana ada daripada, kita darab dengan jumlah sebenar dia 25. Okey. Ni boleh potong sifir 25 sebab 25 darab 4 adalah 100. Jadi, sifir 25 ni, 25 bahagi 25 dapat 1. 100 bahagi 25 dapat 4. 24 bahagi 4, atas bahagi dengan bawah dapat 6. Okey, maknanya sifir 4 lah.
6 darab 4 dapat 24. Okey, durian ada 6. Okey, mangga ada berapa? Tolak je lah. Mangga. Aiskrim ada 25. Tolak dengan durian. Kita dapat 19 mangga. Dia nak nisbah mangga dengan durian. Mangga. Nisbah. Letak aiskrim lah. Aiskrim mangga. Nisbah aiskrim. Durian. 19 nisbah 6. Okey. D. Terdapat dua buah kotak berbentuk kubus seperti gambar. Panjang setiap sisi kotak A 2 kali panjang kotak B. Maknanya kita tak tahu ukuran, kita buat 2 je lah. 2 kali panjang B maknanya B ni 1. Jika seutas tali berukuran 3 meter digunakan untuk ikat kedua-dua kotak itu, nyatakan kemungkinan nisbah panjang tali untuk mengikat kotak B kepada A. Kemungkinan. Jadi kita nampak 2 dengan 1 ni cukup-cukup 3. 3 meter. Jadi nisbah B kepada A. B 1. A 2. Okey, 1 nisbah 2. Okey, itu saja. Assalamualaikum.